Laluan Lebuhraya Sultan Iskandar dari arah Parlimen ditutup sepenuhnya bagi semua jenis kenderaan selepas berlaku keretakan dan mendapan. Kejadian kira-kira jam 2 petang Selasa berlaku berikutan kerja-kerja pembaikan jalan berhampiran lokasi tersebut. Kerja-kerja penutupan jalan dilakukan anggota Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan pasukan bomber dan penyelamat sejak petang Selasa selepas keretakan dan mendapan di laluan bertambah teruk kerana hujan lebat. Sementara itu, pihak berkuasa memberitahu kerja-kerja pembersihan dilakukan kontraktor pembinaan berkenaan dan dipantau sepenuhnya oleh polis, DBKL dan bomber. Jalan akan dibuka semula bila ia tidak lagi membahayakan pengguna jalan raya.